So yeah. Hi. Record tak pula. Lee, keluar. Lee. Ni. Ja. Ja. Ni Mili. Sekejap, akhir tahun apa kan ni sekejap? Ketat lah. Madap, mandi ke? Tak boleh. Madap, mandi ke? Satu, dua, tiga. Tak boleh. Tekan. Oh, oh. Come lah, I do it for you. Kenapa dingin? Come. Tadi P7 dan dia macam P6. Tak, dia nombor kena kan macam situ. Dia dah start. Bye.
We are at Sydney's airport. Sydney's airport, apa sih ini? Kita jangan buka daratan. We are from Malaysia. This is where I bought my coffee. Can you skip? Hudson's coffee. I haven't tasted it yet, but sure we'll tease it soon. Dahlah tu. Bye. Aku nak bosan. So yeah. Now tengah tunggu orang ambil. Baik, bawa pasal sini, baik. Hello. You need food? Hello, baby. You mean food? Setting tiket dekat dapur guys. Tengok ni dapur. It's so windy here. Hello. So sekarang dah pukul 4:11. Kalau dekat Malaysia pukul berapa? Malaysia ke apa? Right now Malaysia is at 4:11. Ni lewat tu. 1:11. Yeah. So kita orang tengah tunggu kejap lagi nak pergi train nak off to Melbourne. Then kita orang spend time dekat Melbourne dulu dan baru balik sini balik. Then our third something like that. Kita orang akan spend time dekat sini. By the way, it's my new class. Hello, buddy. Hello.
Atas. Tak tahu. Memang tak. Tengok aunty. Tengok sini. Kat Nani nak pergi mana? Melbourne. Melbourne. Nak pergi Melbourne. Syah nak pergi Melbourne. Syah pergi Melbourne. Kenapa Syah nak pergi Alisha. Jangan risau. Makan. Thank you very much. Stopping conditions. Travel conditions will be mentioned on departure from Campbelltown in around about 35 to 40 minutes time. In the meantime, ladies and gentlemen, please pocket in front of you. You will find an onboard services guide and emergency procedures. Tak ada. Ada makan apa pula? Tahu kita makan makanan kita orang tu. Bahar je duduk macam dalam penjara pula ni. Kita ni quarantine lah. Kena quarantine tak mau kena tempat.
Please record audio.